Ini kamar opung. Ini tempat tidur Namboro. Iya, pintar kali lagi lah. Ya. Itu opung. Jadi saya dulu mulak kita hang on, you know. Ni. Silo. You know. Isi onak ki, isi tahe, gogo rokon. Ni. You know. Silo orang opung. You know. Loko maja. Gogo rokon. Isi mau. Isi wan. Ayo kong buku isi lo ya. Oh. Jadi anak ni sih. Ni. Loko jo. Ahai buen ni ho, ahai buen. Ni. Ahai buen ni ho. Apel, atau pung, yo. Ahai buen ni. Ni. Roti. Kue. Jadi ahai masih dokon macam si mana? Oh iya, siapa pergi? Oh, berapa? Ahai buen gajah banget. Jauh upah uang, pasang ibarat. Amin opu. Selubi dan pasang tiada. Bul mama bagus kan? Mak. Opung pe musa sama niat opung. Saya mau opung ate. Ini terda do, pah opung menai, na burju. Ay tu hami tu ro, akai saya songi do kokos sama ni, ate. Isi mana cari ho? Rupanya tu, asal kayu be, asal tengok be. Oh, mal, bagus loh ba. Jadi anak musa kangen Idia, ni? Iya. Idia main? Di mana foto? Cari foto ho be. Warna isi? Toko jo? Warna ho. Bengok macam tong. Aku ingat be. Tengok tu be. Pijak mana kamu? Hi, tak kerja. Pijak nak kamu.